Kementerian Perpaduan Negara akan memperhebatkan kerjasama dengan pelbagai pihak bagi memperluaskan penyertaan penganjuran program bermalam di muzium di seluruh negara pada masa hadapan. Ketua Setiausahanya Datuk Noridah Abdul Rahim berkata, program itu kini mendapat penyertaan yang tinggi setiap kali penganjurannya. Kita memang sebenarnya untuk kita mengenal ataupun kita nak mendidik anak bangsa kita mengenal sejarah untuk meningkatkan jati diri ke negara, rasa cinta ke negara ni tanggungjawab semua. Dia bukan tanggungjawab kerajaan sahaja. Jadi kita nak menyebar luaskan mesej ini bahawa tanggungjawab ni adalah tanggungjawab semua pihak. Syarikat-syarikat korporat ke pihak-pihak swasta. Beliau ditemui selepas merasmikan program bermalam di Muzium Hang Tuah Duyung. Sebanyak 203 pelajar sekolah dari 7 sekolah menengah di Melaka menyertai program berkenaan. Seronoklah sebab ni pengalaman pertama saya dan saya rasa muzium ni tempat yang best sebab dapat banyak tengok benda yang bersejarah lah. Dapat bermalam ke sini dan dapat memperbanyakkan ilmu sejarah lah. Dan dalam masa sama saya dapat seronok dengan rakan-rakan dan mungkin saya boleh dapat rakan baru dekat sini. Bermalam di muzium untuk mencari ilmu tentang sejarah. Dan saya nak lebih mengetahui tentang sejarah, tentang sejarah Melaka. So saya masuk dalam program ini untuk lebih mengambil pengetahuan.